Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program ngaji bareng, yaitu program ngaber. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini channel ini sudah bertambah 1000 subscriber ya teman-teman. Sebagaimana biasanya kalau channel ini bertambah 1000 subscriber, maka saya akan kirimkan Fatihah kepada semua almarhumin almarhumat dari keluarga yang mensubscribe channel ini. Dan semoga almarhumin almarhumat yang mensubscribe channel ini diampuni segala dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kelak di akhirat bisa berkumpul lagi dengan keluarganya masing-masing, dan yang terpenting bisa berkumpul lagi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa kullu niyatin sholihah wa bisafati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Itulah tadi rasa terima kasih, sebagai bentuk rasa terima kasih saya kepada semua teman-teman yang sudah mensupport channel ini dengan cara mensubscribe dan juga sering mengikuti program ngaji bareng yang ada dalam channel ini. Dan semoga teman-teman semua kelak bisa mendapatkan kebahagiaan baik di dunia ataupun di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan pada kesempatan kali ini program ngaji bareng akan melanjutkan dari ceramah Ustadz Auni dari video sebelumnya ya. Dan insya Allah ini video terakhir ya, karena durasinya kemarin tuh 1 jam ya teman-teman. Jadi saya bagi 3 ya, biar teman-teman itu bisa mengikuti banyak dalam video ini. Dan sesuai dari video yang sebelumnya, banyak manfaat juga yang bisa saya dapatkan, banyak ilmu dan banyak pengetahuan yang sebelumnya saya tidak ketahui. Alhamdulillah berkat video kemarin saya juga bisa tahu. Dan seperti biasa, bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya kepada Ustadz Auni ini, jangan lupa buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and yang satu lagi kita akan nak bawa, bila kita sebut tentang mencari kebahagiaan dan redha hakiki, saya nak cerita kisah salah seorang sahabat yang dapat sebenar-benar kemuliaan di sisi Allah yang jarang didapati pada sahabat-sahabat yang lain. Walaupun mungkin pada sahabat-sahabat besar, as-sabiqunal awwalun, dan sahabat-sahabat senior Nabi. Orang yang saya maksudkan ialah seorang sahabat yang bernama Abdullah bin Amru bin Haram. Abdullah bin Amru. Mungkin kita ni jarang dengar nama Abdullah bin Amru bin Haram. Kalau selalu nak dengar pun sipi-sipi Abdullah bin Amru bin Al-As, tu lain. Sebab sahabat yang dimulakan dengan nama Abdullah ni cukup banyak. Betul ya. Kalau kita perhati, ada Abdullah bin Umar, ada Abdullah bin Abbas, ada Abdullah bin Amru bin Al-As, ada Abdullah bin Sa'id, banyak ada sekali Abdullah ya yang namanya Abdullah itu ya. Ada Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarah, ada Abdullah bin Jubair, ada Abdullah bin Jabir, ada Abdullah bin Amru bin Haram. Banyak sahabat nama Abdullah. Betul betul. Tapi dalam banyak-banyak Abdullah ni kita nak bincang siapa individu ni. Dan individu ni lah sebenarnya orang pertama yang mati syahid dalam perang Uhud. Allah. Dalam sahabat Nabi yang mati syahid dalam perang Uhud, jumlah dia 70 orang sahabat mati syahid. Tapi hak mula-mula mati syahid inilah dia. Dia ni tergolong daripada 50 sahabat yang Nabi tempatkan di atas bukit Uhud, geng-geng pemanah, tim pemanah. Tapi dia yang pertama kena dan dia mati syahid. Allah. Baik, kita kembali kepada kisah awal siapa dia ni. Dia ni seorang sahabat Ansar. Bila kita sebut Ansar, dia berbeza dengan Muhajirin. Muhajirin ni sahabat-sahabat daripada Mekah yang ikut berhijrah bersama Nabi pergi ke Madinah, tu Muhajirin. Betul.
Jadi Ansar ni sahabat-sahabat yang membantu sahabat Muhajirin dan Rasulullah sewaktu ketibaan mereka di bumi Madinah. Dan kita kena faham, sahabat Ansar ni terdiri daripada dua golongan. Satu Aus, satu Khazraj. Jadi sahabat ni ialah sahabat daripada Bani Salamah, daripada suku Khazraj. Abdullah bin Amru ni, satu dia banyak bani kan Arab ni, dia Bani Salamah dan dia daripada suku Khazraj. Bahkan waktu terjadi malam Lailatul Aqabah yang kedua. Dalam sejarah sebelum Nabi hijrah terjadi perjanjian Aqabah 1, perjanjian Aqabah yang kedua. Dialah mewakili Bani Salamah ni daripada suku Khazraj berbai'ah dan masuk Islam di tangan Rasulullah pada perjanjian Aqabah yang kedua. Dia adalah salah seorang sahabat yang besarlah kedudukan dia di sisi sahabat-sahabat Ansar. Baik, orang penting ya. Kita kena tengok apa yang berlaku pada awalnya peristiwa nak terjadi perang Uhud ni. Pak saudara Nabi Abdullah bin Abbas yang waktu tu belum lagi masuk Islam, dia mengirim surat kepada Rasulullah melalui seorang penunggang kuda yang cengkap daripada Bani Ghifar. Dalam tempoh 3 hari 3 malam dari Mekah ke Madinah, surat ni mesti sampai dengan upah dan imbalan yang cukup lumayan. Jadi bila lelaki ni sampai di Quba, tempat pertama Rasulullah hijrah dulu, kebetulan hari itu hari Khamis 9 Syawal tahun ketiga hijrah. Khamis 9 Syawal tahun 3 hijrah, Nabi dari Madinah juga turun ke Quba kebetulan. Jadi dia bagi surat tu dekat Nabi di Quba. Nabi terima surat daripada lelaki tadi dan Nabi tak baca. Tetapi yang teman Nabi pada masa itu seorang sahabat yang bernama Ubay bin Ka'ab. Nabi minta Ubay bin Ka'ab baca surat ni. Ubay bin Ka'ab ni terkenal sebagai salah seorang sahabat Ansar yang dia juga adalah tim penulis-penulis wahyu Nabi. Kan sahabat-sahabat penulis wahyu tu diketuai oleh Zaid bin Sabit. Ada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Sa'ad bin Abi Sarah dan nama-nama lain. Salah seorang Ubay bin Ka'ab dia pun baca. Surat ni penting wahai Rasulullah sebab ni ada perancangan daripada kafir-kafir musyrikin Mekah. Mereka nak tuntut balik kekalahan mereka di Badar dulu, mereka akan datang ke Madinah dan berperang dengan kita. Jadi bila rasa benda ni penting, Rasulullah nak balik malam tu semula ke Madinah dan sempat singgah di rumah seorang sahabat yang bernama Sa'ad bin Rabi'. Jadi duduk dalam rumah Sa'ad, 3 orang ni bincang. Kemudian Rasulullah kembali semula ke Madinah. Bila Nabi sampai di Madinah, petang petang Jumaat, kalau nisbah kita orang tua, malam tu malam apa? Malam Sabtu lah, hari Jumaat malam Sabtu. Hari Khamis tadi 9 hari bulan. Baik. Malam tu Nabi bermimpi. Nabi bermimpi. Apa mimpi Nabi? Apa mimpi Rasulullah? Dalam tu didatangkan tanda-tanda dan alamat sebanyak 5 jenis pada Nabi. Yang pertama Rasulullah nampak dalam mimpi dia ialah gambaran seekor lembu yang disembelih. Seekor lembu yang kena sembelih. Itu yang pertama. Gambaran yang kedua ialah hujung pedang Nabi. Nabi ada pedang. Hujung pedang Nabi pada muncung tu patah serepit. Hujung pedang Nabi tu jadi patah, jadi serepit. Itu gambaran yang kedua. Gambaran yang ketiga, ada satu pedang Nabi yang nama dia Zulfaqar. Dalam banyak-banyak pedang Nabi itu ada satu nama Zulfaqar. Gambaran dia pedang tu tercabut daripada sarungnya. Asalnya pedang tu duduk dalam sarung, tiba-tiba sarung duduk tempat lain, pedang duduk tempat lain. Yang keempat, gambaran dia Rasulullah melihat tangan baginda ni dimasukkan ke dalam baju besi beliau yang tersimpan, baju perang dia yang tersimpan. Dan yang kelima, gambaran dia ialah Nabi ni sedang mengheret seekor kibas. Nabi duk heret seekor kibas. Jadi bila keesokannya hari Jumaat, selesai solat subuh berjemaat di Masjid Nabawi, Rasulullah mengumumkan kepada sahabat-sahabat bahawa mereka akan diperangi, ditentang oleh kafir-kafir musyrikin Mekah.
dengan tujuan nak balas balik kekalahan yang memalukan mereka waktu perang Badar dulu. Jadi di samping tu Rasulullah cerita pasal mimpi dia semalam. Bila diceritakan oleh Rasulullah tanda-tanda dan alamat tadi, ada sebahagian sahabat minta pengertian dan takwil dia. Apa maksud mimpi Rasulullah tu? Betul. Jadi Rasulullah sebut yang pertama, gambaran lembu yang disembelih tu akan ada salah seorang sahabat dia yang akan terkorban dalam perang. Betul. Yang mati berapa orang? 70, tapi tak tahulah siapa. Tapi salah seorang sahabat dia digambarkan sebagai lembu tadi akan mati terbunuh. Yang kedua, gambaran pedang tadi juga akan ada salah seorang sahabat dia tetapi yang mempunyai hubungan kekerabatan yang dekat dengan Nabi juga akan terkorban. Yang ni bolehlah kita maybe memungkinkan dia adalah pak saudara Nabi Hamzah bin Abdul Muttalib. Yang ketiga gambaran pedang tercabut daripada sarungnya ialah Rasulullah bagi tahu akan berlaku dua perkara aneh dan luar biasa dalam pertempuran nanti. Dah tak perang lagi, tak tahulah apa benda. Yang keempat, Rasulullah memasukkan tangan dalam baju besi bermaksud perang nanti hendaklah Rasulullah memilih berperang dengan mereka secara bertahan dalam kota Madinah, jangan sesekali berperang di luar kota Madinah. Tapi hakikatnya perang Uhud yang betul berlaku di luar. Pasal apa jadi di luar, kita cerita. Yang kelima, Rasulullah heret seekor kibas bermaksud Rasulullah akan membunuh seorang pemuka Quraisy. Inilah satu-satunya dalam peperangan Rasulullah bunuh orang kawan ni. Tapi sebab perang tak berlaku lagi, tak tahulah bunuh siapa. Baik. Dalam konteks kelima-lima ni hanya satu benda boleh bincang. Hak lain tak boleh bincang sebab hak lain kena berlaku perang. Seorang sahabat akan mati. Selagi perang tak berlaku, mati ke tak? Tak mati. Tak payah bincanglah siapa-siapa. Hal ni pun sama. Sahabat yang ada hubungan kedekatan dengan Nabi, selagi perang tak berlaku pun tak boleh tahu siapa. Akan berlaku dua perkara luar biasa dan aneh. Selagi tak perang pun tak tahu apa akan berlaku. Yang kelima, selagi tak perang pun tak tahu Nabi akan bunuh siapa. Tapi hak bab bertahan dalam kota tu dibincangkan. Nak cakap Rasulullah dengan sifat tawaduk dan rendah diri. Walaupun seolah-olah mimpi ni itulah patut Rasulullah buat, tapi Rasulullah buka medan perbincangan. Kut-kut ada sahabat-sahabat yang berpandangan lebih baik berperang di luar kota. Jadi kebanyakan sahabat senior daripada sahabat empat itulah Abu Bakar, Omar, Osman, Ali, sahabat besar seperti Tolhah dan lain-lain, semua setuju dengan apa yang disampaikan oleh Nabi, kita bertahan dalam kota Madinah. Kalau itulah yang dialamatkan dalam mimpi Nabi. Tiba-tiba dalam duk bincang tu mari ketua dan bapa segala munafik. Siapa ketua dan bapa segala munafik di Madinah? Abdullah bin Ubay bin Salul. Jangan tertukar dengan Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabah tu pengasas Syiah. Abdullah bin Sabah ni Abdullah bin Ubay bin Salul. Kalau kita baca buku sirah jumpa nama ni Abdullah bin Ubay bin Salul tu anak dia. Nama bapa dengan anak sama. Tapi dia double. Kalau Abdullah bin Ubay munafik. Abdullah bin Ubay tu sahabat besar Nabi. Ni orang baik, ni orang soleh. Bapa je munafik. Baik. Mari dia pun cerita setuju. Masa ni dia tak jelas lagi kemunafikan dia, tak terbukti dan tak jelas lagi. Jadi seolah-olah dia menyokong Nabi. Aku setujulah Muhammad kalau kita bertahan dalam kota, sebab aku sebagai salah seorang orang tua. Sebenarnya sebelum kamu datang berhijrah ke negeri kami ni, kami dah banyak dah berperang. Pengalaman kami cukup banyak. Tapi setiap kali kami berperang dan kami bertahan dalam kota, kami sentiasa menang. Tapi setiap kali kami berperang dengan musuh, kami berperang di luar, kami sentiasa kalah. Ada pengalaman. Jadi melihatkan kepada ya? adat turun-temurun dan kesan-kesan sebelum ni, kami setuju sangat kita berperang dalam kota. Tiba-tiba mari pendapat lain yang terdiri daripada sahabat-sahabat muda, sahabat-sahabat junior
Antara sahabat muda masa tu, pak saudara Nabi sendiri, iaitu Hamzah. Hamzah mempunyai pandangan yang berlainan dengan sahabat-sahabat senior. Hamzah kata lebih baik kita berperang dan bertahan di luar kota. Jadi sahabat-sahabat lain nakkan reason, nakkan alasan. Dia kata yang pertama, kita tahu jenis sifat pemuka-pemuka Quraisy ni ialah sifat mereka orang-orang yang bermulut besar. Bukan betul-betul mulut tu besar dah. Mulut besar bermaksud sombong, bercakap angkuh. Contoh macam ni, kalau kita berperang, mereka masuk dalam kota dan peperangan terjadi. Andai takdirnya mereka menang, kita kalah. Mereka menang, kita kalah, maka kita tahu dah apa omongan dan cakap-cakap yang mereka akan bawa balik di bumi Mekah sana. Mereka mungkin akan mengatakan kita mengepung Madinah, kita menyerang Madinah, kita merompak Madinah, kita membakar Madinah. Sedangkan Muhammad dan sahabat-sahabatnya kecut perut, tak berani keluar daripada rumah masing-masing. Orang menang dia boleh cakap apa-apa. Ya, betul-betul. Orang menang kan? Dah kita menang, tak lagi geng ni. Padahal patut berlawan dah habis-habisan, tapi dia akan cerita macam-macam lah. Lebih-lebih lagi dia menang tu pasal Madam Badar dulu kalah, hak ni menang lagi lah, merapu dia akan bawa. Yang paling kuat alasan, kami dah dengar khabar-khabar bahawa sebenarnya mereka dah datang semalam lagi. Pasukan-pasukan musuh dah datang semalam lagi, waktu Nabi berada di Quba tu. Sekarang mereka sedang berkampung di luar kota Madinah, dan ada sebahagian dusun-dusun dan kampung sudah mereka tawan orang-orang dia. Maksudnya mereka masuk dalam beberapa kampung, mereka tawan orang kampung, mereka rampas ternakan dan binatang, mereka rosakkan tanaman dan kebun-kebun mereka. Jadi kalaulah begitu, mereka tu orang Islam, sahabat kita. Kalau kita masih duk bertahan dalam ni, mungkin mereka akan masuk kampung-kampung lain yang lebih mudarat dia lebih besar dari manfaat. Lebih baik kita keluar. Sekurang-kurangnya kalau kita keluar, kampung tu saja yang mereka dapat dan kita boleh berperang di luar. Bagus juga cadangan ni. Lalu pungutan suara diambil. Bila pungutan suara diambil, rupa-rupanya ramai sokong pandangan Hamzah. Ramai sokong pandangan Hamzah. Jadi Nabi terima pandangan Hamzah dan sahabat lain yang nak kita berperang di luar kota. Itu yang jadi kena keluar daripada kota Madinah, walaupun asal alamat dan mimpi itu dalam. Jadi ya. Rasulullah pun kata perjumpaan seterusnya dah hari tu hari Jumaat kena sembahyang Jumaat lah. Jadi pertemuan seterusnya lepas solat Jumaat. Jadi masing-masing bersurai menyediakan kelengkapan masing-masing lah. Hak mana ada pedang nak bawa pedang, tombak, baju besi. Jadi bila Rasulullah datang balik dan sahabat datang balik, sebenarnya sebelum mesyuarat dengan sahabat tu, Rasulullah dah hantar dua orang spy. Dua orang spy ni dua orang adik-beradik, iaitu Anas bin Fudalah dengan Mu'nis bin Fudalah. Pi tengok betul tak khabar angin yang diceritakan oleh Hamzah tu. Sebelum Hamzah sebut ni, Nabi hantar awal lagi. Jadi bila dua beradik ni balik, betul apa yang dikhabarkan Hamzah, itulah yang berlaku di luar kota Madinah. Ada beberapa dusun dan kampung memang sudah ditawan. Jadi sebelum Rasulullah nak solat Jumaat tu, Rasulullah sekali lagi hantar sahabat dia Habib bin Munzir. Habib bin Munzir ni salah seorang pembesar Ansar. Pi seorang-seorang cek keadaan, double check. Bila selesai solat Jumaat, ada satu benda yang berlaku, iaitu salah seorang sahabat Ansar tiba-tiba meninggal dunia. Lepas main Jumaat tu ada seorang sahabat Ansar meninggal. Jadi Nabi ada masa dan kesempatan nak urus sahabat ni. Mandi, kafan, semayang, urus apa semua. Dan benda ni membawa berlanjutan sampai hampir nak masuk waktu asar. Jadi semayang asar semua, kira lengkap dah. Nabi pun masuk dalam rumah pakai baju besi. Abu Bakar dengan Umar berada di sisi Nabi. Tiba-tiba datang dua orang sahabat. Dua orang sahabat ni datang pada Nabi, muka yang sedih, muka yang galat, muka yang rasa bersalah. Nabi tanya pasal apa? Dua orang ni siapa? Usaid bin Hudair dengan Sa'ad bin Mu'az. Kami ni rasa galat macam ni. Bila kami nak balik semula lepas mesyuarat pagi tadi, kami rasa bersalah.
Sebab dah ditentukan dalam alamat dan mimpi Tuan, bertahan dalam kota. Tiba-tiba kami ni bagi pendapat lain yang menyebabkan pendapat kami ni disokong. Jadi kami takut benda ni menjadi penderhakaan atas kamu, wahai Rasulullah. Kami takut kamu marah, kamu tak suka, kamu tak redha dan perbuatan ni kami derhaka, maka celakalah kami. Jadi kami datang ni sebab galak nak minta maaf. Kalau nak tukar balik bertahan dalam kota pun go on lah, kami terima. Lalu Nabi kata tidak. Sesungguhnya bila mana seorang Nabi dan Rasul tu dah siap pakai baju perang dan sebagaimana yang dimuktamadkan, dia tidak akan pusing dan kembali semula. Jadi kita nak perang di luar lah. Sebab itu yang disepakati. Jadi sebelum pi, Rasulullah hantar spy yang ketiga. Kali ketiga iaitu Salamah bin Salamah, pi cek lagi kawasan tertentu. Jadi Rasulullah pun bergerak. Bila Rasulullah nak bergerak ni, sahabat yang defend Nabi, hak jaga Nabi kali ni ialah Sa'ad bin Ubadah. Sa'ad bin Ubadah. Dan amanah untuk jaga kota Madinah ditinggalkan kepada Abdullah bin Ummi Maktum. Abdullah bin Ummi Maktum. Sahabat ni. Abdullah bin Ummi Ayat ni pernah turun pada sahabat ni, Abasa wa Tawalla tu. Surah apa Abasa wa Tawalla tu? Abasa wa Tawalla. Orang tua kampung surah apa? Surah Abasa wa Tawalla lah. Ayat tu Abasa wa Tawalla dah. Ayat Abasa wa Tawalla tu, ayat tu lah turun pada Abdullah bin Ummi Maktum. Sebab dulu dia ada minta sesuatu dengan Rasulullah, seolah Rasulullah tak layan. Jadi turunlah teguran daripada Allah kepada Nabi. Baik, tu sahabat yang diamanahkan jaga kota Madinah semasa sahabat ni keluar berperang. Jadi Rasulullah pun keluar waktu asar. Jarak lebih kurang antara kota Madinah dengan medan Uhud tu 3 batu je. Walaupun 3 batu kita hari ni tak apalah naik motor, naik kereta. Dia ni kena berjalan. Hak ada unta, naik unta. Hak ada lembu kerbau pula, mana ada lembu kerbau tak? Hak naik apa? Kuda, naik kuda. Hak pakai baju besi, pakai baju besi. Hak ada tombak-tombak lah, ikut kemampuan masing-masing. Sebab kita tahu Islam pada tu masih baru, tahun ketiga hijrah kan. Segala-gala serba-serbi kekurangan. Jadi pertama kali Rasulullah sampai di satu dusun. Dusun ni nama Syaikhain. Dusun ni nama Syaikhain. Bila Rasulullah sampai di dusun ni, Rasulullah berhenti berehat sebab dah beransur malam dah. Tiba-tiba Rasulullah tengok sahabat-sahabat dia ni ada sesuatu yang tak kena. Yang tak kena ialah ada juga terlepas sahabat-sahabat yang di bawah umur. Ada hak umur 13 pun mari, hak umur 14 pun mari. Jadi ni sahabat di bawah umur, kebiasaan Nabi tak benar ikut berperang, ramai. Antara yang terlibat hak Nabi reject dan suruh balik ialah anak Saidina Umar, Abdullah bin Umar. Waktu tu muda lagi, balik. Nabi suruh balik. Kemudian siapa lagi? Zaid bin Sabit, muda lagi, 13 tahun, balik. Padahal Zaid bin Sabit di kemudian hari jadi ketua penulis wahyu Nabi, sahabat ni. Kemudian Zaid bin Arqam, anak sahabat yang rumah dia mula-mula dijadikan tempat dakwah. Al-Arqam bin Abi Al-Arqam tu anak dia. Zaid, muda lagi, 13, balik. Kemudian siapa lagi? Sahabat Abu Sa'id Al-Khudri, muda lagi, balik. Abu Sa'id ni kemudian hari penghafal hadis nombor 6 ke nombor 7 paling banyak hadis Nabi, inilah dia Abu Sa'id. Tapi waktu tu dia muda, Nabi suruh balik. Kemudian ada lagi nama Usaid bin Zahir, kena balik. Kemudian ada lagi sahabat-sahabat besar lain kena balik. Tapi dalam hak mana-mana muda tu ada 2 orang diterima oleh Nabi. Orang lain tak, 2 orang ni. 2 orang ni ialah Rafiq bin Khadij dengan Samurah bin Jundub. Waktu tu mereka ni dua-dua umur antara 14 hingga 15 tahun. Jadi pasal apa Nabi pilih? Mula-mula Nabi tolak, tapi bapa kepada Rafiq Khadij ni pi jumpa Nabi. Dia bagi tahu anak dia ni, besar dia dan tinggi dia, walaupun umur tu lebih daripada kanak-kanak lain, lebih daripada orang lain. Dan dia ni hebat dalam bab memanah. Dia hebat dalam bab memanah. Jadi Nabi nak tengok bukti hebat sungguh ke tak dia memanah, maka ujian demi ujian dibuat, maka Nabi puas hati. Dia antara ahli pemanah yang hebat di usia yang muda, jadi Nabi pilih dia.
Nabi pilih dengan sebab saranan bapak dia dan memang teruji dia ni hebat memanah. Kalau kita tengok sejarah sahabat Nabi hak hebat memanah ni ramai. Antara hak nombor 1 paling top, sahabat hak nombor 9 dijamin masuk syurga. Siapa? Siapa? Tak bagi nombor-nombor tu payah. Iya. Bikin Sa'ad pusing. bin Abi Waqqas. Pernah dengar ni? Sa'ad bin Abi Waqqas ni, yang ni sahabat yang pernah sampai ke China kan. Jadi dulu Nabi pernah doa pada dia, Allahumma saddid ramaitahu wa ajib da'watahu. Ya Allah, kamu tepatkanlah bidikan anak panah dia dan kita kata kabulkanlah, tunaikanlah segala doa dan permintaan dia. Jadi dia dapat doa Nabi ni dua benda. Setiap kali dalam pertempuran dia melepaskan bidikan anak panah dia, memang tak akan pernah tersasar, mesti kena. Yang kedua, doa dia selalu makbul. Selalu makbul. Memang doa dia makbul. Dia pernah mendoakan kepada seorang wanita agar wanita ni mati depan rumah dia dalam kolam dia sendiri. Waktu wanita ni fitnah dia. Jadi bila wanita ni fitnah dia, dia doa, perempuan ni mati cara macam ni, duduk tak berapa lama, kawan tu lalu tepi kolam kat rumah dia, terkidas kaki, jatuh dalam kolam, mampus dalam tu. Allah. Jadi sebab orang nampak peristiwa ni, lepas Rasulullah wafat, mana-mana sahabat yang bermasalah, walaupun mereka tu betul, tapi dinafikan hak, mereka akan guna nama Sa'ad. Contoh kita duk bergaduh berbalah, kalau hang kata lagi kat aku kau minta Sa'ad, doakan kat hang. Dengar nama Sa'ad doa, tak berani. Memang kalau kita kata aku akan suruh minta Sa'ad doakan kat hang, tak ada orang berani. Sebab orang tahu doa Sa'ad tu makbul. Allah. Itu kelebihan dia. Yang kedua, hak Rasulullah lantik ketua dalam perang Uhud ni, iaitu Abdullah bin Jubair. Jadi ramai duk mari tanya, sebab mereka tertukar. Ni pun kadang-kadang huruf za dengan huruf jim pun bunyi nak dekat-dekat kan. Kalau guna huruf jim dia jadi Abdullah bin Jubair. Kalau guna huruf za dia jadi Abdullah bin Zubair. Jauh Zubair dengan Jubair tu, tapi kadang-kadang orang duk anggap Abdullah bin Zubair jadi ketua pemanah. No. Walaupun nama Abdullah bin Zubair ada sahabat, tapi jangan ingat Abdullah bin Zubair ni anak siapa? Abdullah bin Zubair anak Zubair bin Al-Awwam. Isteri Zubair bin Al-Awwam Asma binti Abu Bakar. Asma binti Abu Bakar berhijrah bersama Rasulullah dan sahabat-sahabat lain ke Madinah. Dia sedang mengandung. Mengandung anak dalam itulah Abdullah bin Zubair. Abdullah bin Zubair ni sahabat Nabi yang pertama lahir di bumi Madinah selepas hijrah. Bila dia lahir waktu hijrah, perang 3 hijrah, umur dia berapa? 3 tahun. Logik akal dah umur. Sudah ya. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad, sangat luar biasa sekali ya. Banyak hal yang bisa kita ambil hikmah dari apa yang disampaikan oleh Ustadz Auni tadi. Yang pertama yaitu Rasulullah itu mengajarkan kepada kita cara musyawarah yang baik, cara musyawarah yang bagus ya. Terbukti bahwa tadi Rasulullah itu walaupun sudah mendapatkan mimpi untuk, dan tafsir mimpinya itu ataupun arti dari mimpi itu bahwa peperangan itu lebih baik dilaksanakan di kota Madinah ya, tidak di luar kota Madinah. Akan tetapi walaupun sudah mendapatkan mimpi ataupun petunjuk seperti itu, karena hasil musyawarahnya itu para sahabat lebih banyak setuju untuk melaksanakan peperangan di luar kota Madinah dengan beberapa alasan dan beberapa kejadian-kejadian yang sudah disampaikan oleh para sahabat. Walaupun Rasulullah itu sudah mendapatkan mimpi dan sudah mendapatkan anggaplah petunjuk, tetapi Rasulullah itu karena sahabat banyak yang setuju untuk melakukan peperangan di luar kota Madinah, Rasulullah itu menghargai hasil musyawarah itu. Dan bahkan hebatnya lagi, walaupun hampir peperangan itu tiba, ada 2 sahabat datang kepada Rasulullah, karena 2 sahabat ini yang mengusulkan pertama kali untuk melakukan perang di luar kota Madinah, sehingga mereka berdua itu meminta maaf kepada Rasulullah dan meminta untuk mengikuti pendapat Rasulullah aja, yaitu melakukan peperangan di dalam kota Madinah. Akan tetapi Rasulullah tidak mau. Rasulullah itu tidak Rasulullah itu tidak mengindahkan ataupun tidak mengikuti
atas permohonan kedua orang tersebut. Karena kenapa? Karena Rasulullah itu alasannya tetap mengikuti hasil musyawarah yang sudah dilaksanakan sebelumnya. Itu akhlak yang sangat luar biasa sekali. Itu tauladan untuk mengikuti apapun hasil keputusan yang sudah menjadi keputusan di dalam musyawarah. Itu sangat luar biasa sekali, karena banyak sekali musyawarah itu tidak diikuti ya, walaupun hasilnya A tapi kita melakukan B, walaupun hasilnya B kita melakukan A dan C dan sebagainya. Itu sangat rawan sekali terjadi di dalam dunia musyawarah ataupun dunia keputusan. Dan semoga kita semua termasuk orang-orang yang yang mempunyai akhlak yang bagus dalam bermusyawarah dan mempunyai akhlak yang bagus dalam mengikuti keputusan-keputusan yang sudah terjadi di dalam musyawarah itu. Amin amin ya rabbal alamin. Dan juga banyak manfaat lain ataupun ilmu-ilmu lain yang sudah disampaikan oleh Ustadz Auni Muhammad tadi. Semoga semuanya bermanfaat dan bisa memberikan perubahan dalam kehidupan kita. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira program Ngaji Bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.